Hello, hi. 아 집에 노티저 뭐 뭐해? 넌 노티저이나 마스터로 피싱 그룹이나 또 마스칸 키냐 둘에 뭐해? 롭티 가이디고 또 정골대이나 록프로데. 마스터 올리가니 돌아주리도 가야 되나? 와 이거 달리나 또 로드 마스터야 아까 뭐였지? 아아아 자 왜 뒷댔어? 응 이또 눈에 봉주고 나오지? 이 실람 받아야지 아, 뭐야? 예. 이거 피싱 가네나? 피싱. 마스크도 가지고 왔지도. 여기지? 예. 마스크 아니나 집에? 어? 아, 이게 전부야 이거. 흥! 이거 그릴 것 같은 거야? 원피쉬. 아! 이놈이나 건물에 아우 빛이 떨어져 보네 지지 Tuk pai si, ekoris kru panyulup kau. Masa. Kulung lagat si. Biar ayah nak kai dia lah nak. Kau dia. Kalau begini kan, bisa jadi usir itu saya akhirnya nak lagi nak cedok. Rasanya tu, tunggu jauh ni nak, itu ni, bisa cukup. Oh ya, cukup kasih, masalah atau eh. Bisa lu jauh lagi tu. Mana bisa jauh sini? Kalau itu baru ini pun jauh itu. Kalau ini apa dulu mu? Ada dua lo, kita dua nak kita jauh dulu. Masuk. Kalau asal dia lebih, ekstra beda je. Cari kita jauh kita kudu. Itu mushroom tu na. Itu saya kira kamu kain apa gitu boleh? Itu kalah kat saya. Mungkin itu nak kain apa gitu boleh? Nak kalah kat saya doang. Tu itu pucuk lagi tunggu di dalam dia masuk kan ini nak. Tu itu kain apa tu nak? Tu itu kalah kat saya. Pisiran kangang-kangang ya sih. Opain lah, lebih licik tak sih.
Muambar over do lewi do ki pangji mati pangji. Pangji. Ala kamura tu tebra kamura do kondo no kide ro. Sikinje de. Spider la rusi do. Spider ro turi turi ne spider min shino hishi bole. Muibe. Fishirang kang ase. Kita sih tunggu di bila uli dia dah. Tunggu uli asal dia nak dia. Dia tunggu. Tunggu sih nak dia. Kalau mas tu awak ni itu lau korek dat katiwe. Cepat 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 sih dah. Dangerous, dangerous. Kali mana itu lau kuri, ini kaki boleh mas tu ramen deh. Jadi itu tanggung dulu, harga sih ko. Kalau ni itu baik itu lau kuri je kuki tu pandi kena tu rep pala kuri lama mulai je lo kuki tu tu dia kuki tu pandi kena itu. Nah tu, masih dulu lagi. Tu, ini apa juga lagi ya? Tight pernah. Itu mas per tanah tan je nula buka ni tu inya rakyat ya. Aku itu puna tan dia. Hei do, lop tangor tali bola ke. Kini mana ikhya tu sama macam tu, panik force je. So na tu panik orang lihat aku tu tali tu bola. Mana? Kita tali apa super? Mask itu kau lihat sendiri tu mask. Enam nanti sulit tapi tu kau lihat dalam je. Kau kira sendiri na. Tadi pasi kena lawu tu. Aku pergi sulit. Itu kuri tu Rusi pandai tu. Kalau tambah kau lagi lima ni. Tapi itu kata sulit mask pernah mungkin biji tu. Tu kau lihat naik tu. Tapi itu tambah sulit mungkin lokai na. Kita kuri boleh turu boleh paru. Aku Chris kambing. Red kan dah lawu lah, kini malah red kan tu tapi pet tiki je, na mohon je. Tu Paris boleh ni, ulo kalangan na itu an lawu lagi. Tu tiki, tu no start kuro fishing, boleh fish ikut lawu mesti.